Selamat datang ke channel saya. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada IU Academy, YouTuber dan eDidik Malaysia yang memberi tunjuk ajar dan sokongan dan dorongan kepada seluruh cikgu di Malaysia untuk menghasilkan video PDBC yang bermanfaat kepada murid-murid kita. Mengapa channel ini diberi nama Harimau dan Kucing? Ini kerana semasa mengajar, cikgu Kemikong boleh tegas dan garang macam harimau. Tapi pada masa yang sama pun boleh comel seperti kucing. Miau! Ini bergantung kepada tahap kerajinan dan kesungguhan belajar saya. Cikgu Kemikong wujud kerana saya mengajar kimia di Kolej Matrikulasi. Dalam bahasa English, kimia ialah chemistry. Saya terus guna perkataan depan chemistry iaitu chem dan nama saya Kong SL. Jadi bos channel ini ialah Cikgu Kemikong. Seandainya anda pisahkan perkataan chemistry, ia akan jadi chem is try. Yang ibarat kehidupan kita, asyik cuba, sekiranya gagal, cuba lagi sehingga berjaya. Never try, never know. Mari kita cuba sedaya upaya merealisasikan impian kita. Saya berharap video yang saya berkongsi di channel ini akan memberi seber sedikit impak kepada anda, terutamanya pelajar matrikulasi. Sharing is caring. Jangan lupa subscribe, like and share. Terima kasih atas sokongan anda. Sini merupakan tempat saya bertugas sebagai seorang cikgu atau pendidik. Kolej Matrikulasi Perak. Slogan Kolej Matrikulasi Perak ialah KMPK di hatiku. Channel ini akan berkongsi pengajaran kimia serta aktiviti yang berlaku di kolej dan di MKPM. Aktiviti bersama belajar dalam bilik darjah atau di luar bilik darjah. Mai saksi, komen belajar terhadap saya sebagai cikgu mereka. Adakah Madam Kong betul-betul tegas dan garang? Tapi saya pasti, saya sayang akan semua belajar saya. Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto kono natsu